Saya nak bercerita malam ni saudara-saudari dan kawan-kawan tentang Ukraine dan geopolitik Ukraine. Geopolitik Ukraine. Okey, apa dia yang sedang berlaku di Ukraine? Semua orang tahu sebelum peperangan Gaza pada 7 Oktober 2023 ini, Ukraine telah berperang dikatakan, dikatakan pada 14 Februari 2022. Tapi sebenar-benarnya perang Ukraine ni telah bermula pada bulan 2 2014. Ini tak tahu ini bermula di peperangan di mana. Askar-askar Ukraine telah menyerang orang-orang di wilayah yang dipanggil wilayah Donbas. Wilayah Donbas ini ialah wilayah di mana penduduk-penduduknya orang berbahasa berbangsa Rusia, berbahasa Rusia. Mereka ini dibantai cukup-cukup oleh orang-orang Ukraine perbezaan ini ini perbezaan antara Ukrainian dengan Russian yang duduk di sini ini Russian daripada pensejarahannya daripada pensejarahannya Ukraine ini dulu adalah sebahagian daripada Soviet bloc Soviet bloc ini telah habis setelah habisnya perang dingin Soviet bloc ni 1991 runtuh jadi Ukraine ni merdeka banyak negeri ni merdeka jadi tidak lagi di bawah tidak lagi di bawah Rusia kalau dulu kalau kita tengok rule ini bahrusiah tidak lagi jadi demerdeka. Jadi perang itu perang ini berlaku pembunuhan. Kalau ingat tak kapal terbang emas ditembak. Ha ingat balik bila kapal terbang emas tu ditembak. Bukan kapal terbang mas 370 yang hilang, hilang nak pergi ke China tu bukan. Yang kena tembak daripada Amsterdam nak perjalanan ke Australia ditembak. Itulah ketika ditembak itu ketika perang di situ lah sedang berlaku. Jadi sebelumnya ini perang tu berlaku. Yang yang menembak tu sampai sekarang tidak tahu adakah askar Ukraine atau askar Rusia tak tahu tak. Jadi itu sedang berlaku. Jadi apabila perang tu berlaku ada perjanjian apa yang dipanggilkan perjanjian MINSK. MINSK ini ialah ibu kota daripada Belarus. Belarus ini adalah negara indi, negara berdeka sebelah Rusia, sebelah Ukraine. Jadi mereka berbincang akan buat perjanjian hentikan per, per, gencatan senjata, tidak ada perang tembak menembak dah. Jadi semuanya okeylah. Tapi walaupun perjanjian ini telah ditandatangani dia, siapa tahu Perancis dan Jerman jadi saksinya. Jadi negeri Perancis dan Jerman masa tu Merkel. Ha, Merkel. Menjadi, menjadi saksi dan perjanjian itu dibuat tapi tidak dituruti maka terus dan kemudian salah satu perkara orang kata kenapa Putin kenapa Putin melanggar Putin dikatakan tak ada sebab tak ada sebab menjawab tiba-tiba unprovoked dia kata tidak provok sebenarnya itu salah itu propaganda media barat mengatakan unprovoked tidak ada apa sebab sebab utamanya saya nak bagi tahu sini sebab utamanya Putin mengadakan apa yang dipanggilnya special operation. Operasi istimewa. Dia bukan menyerang, dia bukan melanggar Ukraine, dia operasi. Operasi ini ialah untuk memberi ingatan kepada Zelensky bahawasanya jangan masuk, jangan jadi, jangan bawa Ukraine menjadi anggota NATO. NATO ni ialah North America Treaty Organization. Apa dia NATO ni? NATO ini ialah perjanjian persenjataan yang ditubuhkan 1948 oleh Amerika Syarikat dan negeri Eropah. Tujuan dia ketika itu ialah untuk melawan Rusia. Rusia pula tahun 1955 menubuhkan apa yang dipanggilkan Warsaw Pact. Jadi ketika itu negeri Eropah ni terpecah dua. Satu barat, satu timur. Di timur ni ada perjanjian persenjataan dipanggil Warsaw Pact di barat ini NATO. NATO ni kepala dia Amerika. Amerika ni bukan di Eropah. Amerika ni nun jauh sana. Nun lepas lautan Atlantik nun jauh. Tapi dia nak masuk campur juga hal Eropah. Jadi dia. Jadi Putin kata jangan jadikan Ukraine ini sebagai satu anggota NATO. Tapi degil mereka hendak je. Tapi sebenarnya daripada pensejarahan apabila runtuhnya, apabila tamatnya apabila selesainya Perang Dingin, Cold War pada 1991. Cold War ini ialah perang dingin antara Soviet Union dan antara Soviet Union blok sosialis dengan blok kapitalis yang dikepalai Rusia, China ni blok sosialis. Amerika dan lain-lain ni blok kapitalis. Jadi ada peperangan. Dia tak dia tak berperang tu, dia berperang perang ideologi, perang kempen propaganda. Ketika itu selesai tamat. Tembok Berlin jatuh, Maka ketika itu, Gorbachev, setiausaha komunis Rusia, dan Ronald Reagan, bintang filem cowboy Amerika itu presiden. Mereka berjanji, ini berjanji, bersetia, bersetuju bahawasanya NATO tidak akan mengembangkan ke Timur. Dan bersetuju bahawa Jerman boleh bersatu. Ini perjanjian, walaupun perjanjian ini tidak diketahui. Jadi tak, tapi apabila datangnya Ronald apabila datangnya sesudah Ronald Reagan, datangnya W Bush dan Bush ni, mereka mengubah dasar ini dan mereka terus bercita-cita untuk menjadikan Ukraine ini anggota anggota NATO. Apa maknanya? Apa maknanya? Ertinya Ukraine sebelah menyebelah dengan Rusia, sama seperti Siam sebelah menyebelah dengan Golok, sebelah menyebelah dengan Danong. Jadi situ kalau Ukraine menjadi anggota anggota NATO akan dipasang bom-bom nuklear, senjata-senjata, misil-misil semua boleh pasang. Jadi ini mengancam keselamatan Rusia. What is in English they call existential threat. Kewujudan Rusia itu diancam dengan Ukraine menjadi anggota NATO. Kenapa? Okey, ingat balik ya, ingat balik betul-betul abang-abang adik-adik yang baru berumur yang tak ingat. 1962 JFK John F Kennedy. Awek dia aku tahu siapa? Awek dia Marilyn Monroe. Ha jangan sil silau kau ingat Tun Razak je ke ada awek? Awek Tun. <laughs> Marilyn Monroe. <laughs> JFK pun ada juga awek cun, Marilyn Monroe. Dia ketika itu Rusia cuba membuat mem, memasang senjata. Senjata nuklear di Cuba. Cuba ni 99 km daripada Florida. Amerika naik masa tu. Oh wah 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 wah, marah. Akhir-akhirnya Khrushchev ketika itu tarik balik. Tidak ada tidak jadi apa. Jadi nampak apabila orang nak pasang nuklear dekat sebelah Amerika, Amerika marah. Tapi bila dia nak pasang sebelah Rusia, Rusia tak boleh bah. Oh tak boleh lah. No, hak demokrasi lah. No. Inilah. Dan cuba fikirkan kalau esoklah. Kalau esok tiba-tiba negeri China pasang dia buat perjanjian ketenteraan dengan Mexico pasang bom nuklear lah pasang nuklear bomb macam tu di Mexico boleh ke tak boleh tentulah Amerika marah begitu juga sekarang Rusia jadi that is the reason one of the main reason inilah salah satu sebab musabab kenapa Rusia mengadakan special operasi munah you ingat tak masa 21 bulan tu apabila tu dia, dia masuk dari kapal-kapal tank dia kapal-kapal masuk sampai ke Kiev sampai ke Kiev, lepas tu berundur. Lepas tu hanya ambil empat wilayah. Empat wilayah ini ialah wilayah yang saya katakan tadi, wilayah yang di mana warganya ialah Rusia. Cakap bahasa Rusia, semuanya berbudaya Rusia. Jadi empat wilayah ini dan empat wilayah ini telah telah diadakan referendum dan mereka bersetuju untuk menjadi sebahagian daripada Rusia. Jangan lupa juga Krimia Pulau Krimia itu telah juga bersetuju diadakan pungutan atau suara, rakyatnya bersetuju untuk menjadi Ini ini antara antara Rusia dengan Ukraine, antara Rusia sama macam kita Siam dengan Malaysia. Di empat selatan tu ada ada Melayu. Kalau perjanjian tu empat petani Yala Narati waktu bersetuju untuk masuk Malaysia, apa boleh Siam boleh buat? Mereka nak masuk Malaysia begitu juga. Ha, macam juga Sabah Sarawak dulu bersetuju nak masuk jadi Malaysia, apa boleh buat? Jadi itu. Macam itulah. Crimea, Donbas, wilayah Rodonbas, Karkuk semuanya nak masuk jadi. Jadi sekarang itu. Jadi kerana itu itu berlaku. Jadi dan kenapa pula Amerika tak sangat Ukraine jadi anggota NATO? Salah satu daripada niat dan cita-cita Amerika ialah untuk mengacau, mengganggu, gugat Rusia. Niat niat Amerika, niat imperial power Amerika the real aims of the American imperialism is that they will hope to destroy Russian military power. Mereka berniat bercita-cita untuk menggoncang, menggoyah dan berharapan akan berlaku pemberontakan dalaman di mana Putin akan dijatuhkan oleh rakyat. Ini niat dia. They want to weaken, nak melemahkan pasukan ketenteraan Rusia. That is the game plan. Okay. Kerana itu Amerika memberi dana memberi senjata, menyokong diplomatically, militarily, sokongan hangat. Eropah juga terpaut sama. Amerika yang jauhnya daripada Eropah ni datang ke ini, membantu Ukraine. Sekarang ini daripada apa yang kita Amerika bukan saja membantu senjata, telah memberikan 120 bilion dolar lebih selama dua tahun ini. Ah. Ha. Negara-negara Eropah juga telah memberikan dana sampai 75 bilion pound. Jadi kita tengok kita tengok siapa buat siapa banyak siapa yang bagi banyak duit ya biar saya tengok data. Okey. Amerika memberikan 113 bilion dolar. Eropah memberikan 77 bilion. NATO memberikan 30 bilion. Perancis memberikan 3.2 bilion pound. UK membeluhkan 2. Jadi negara-negara ini memberikan dana untuk Ukraine berperang melawan Rusia. Rusia ni nak bagi tahu ya, penduduk Ukraine ni sebenarnya berapa orang? Ukraine ni Ukraine ni penduduk dia, penduduk Ukraine ni 43.7 juta. Rakyat dia lah. Ini data 2021. Tentera dia, tentera Ukraine 200,000 orang saja. 200,000 orang saja. Rusia, penduduk Rusia, statistik 2021 143 juta 143.4 juta. berapa kali ganda tu dengan Ukraine dan kekuatan kekuatan ketenteraan Rusia 1.3 juta. Ini yang bersenjata, askar dia, soldadu dia 1.3 juta. Dan kalau dikumpulkan semua-semua, askar laut, askar darat semua ni, kekuatan Rusia ialah 2.2 juta. Jadi bayangkan, Ukraine hanya ada 200 ribu, Rusia ada berjuta Adakah munasabah Adakah munasabah Macam Ini adakah munasabah Macam Macam Vietnam nak pergi melawan Negeri China Tak munasabah Negeri China besar Vietnam kecil Jadi ini, ini Ini Perbandingan Jadi Kenapa begitu sekali Jadi apa yang dilakukan oleh Amerika Ialah Ialah dia kata Kita akan bantu We will help as long as it takes ini Biden cakap ni ni, Biden. Bukan Biden, bukan Biden, bukan Tok Sajan Biden, tapi nama dia Biden. Orang panggil Biden. Saya panggil dia Biden, tapi dia nama orang putih dia Joe Biden. His real name is Joe Biden. Joe Biden kata, "We will take as long as it take." Berapa lama pun perang ini, Amerika Amerika akan membantu. Amerika akan membantu ini di bawah perjanjian NATO. NATO ni ada mula-mulanya ada 29 negara. Sekarang ni dah jadi 31. Sweden dah masuk, Finland dah masuk. Jadi bertambah, bertambah. Dah dari bertambah negara-negara ni. Negara Jadi mereka ini memberi sokongan. Jadi niat dan cita-cita Amerika ialah dengan Ukraine ni. Ukraine ni digunakan sebagai sebagai buah catur je. Pergi mati ini ini, ini mati kata. Rakyat, sekarang ini diberitakan, diberitakan, diberitakan hampir satu juta, hampir setengah juta askar soldadu Ukraine telah gugur. Ini yang mati. Yang patah itu tak tahu yang luka, yang pecah kepala tak tahu berapa banyak. Dan yang lari berapa banyak juga anak-anak muda. Sekarang ini, minggu lepas, Zelensky mengeluarkan arahan. Zelensky ini Presiden Ukraine. Dia ni dulu <tik> tak nak komedian. Tapi dia sekarang ni dah jadi Presiden. Jadi Presiden uh, Zelensky ni kata, kita memerlukan 500 ribu. Siapa sekarang? Sekarang ini budak-budak budak tak dapat pergi mana-mana akan ditangkap, dibawa untuk dijadikan askar. Dilatih sekejap. latihan itu berapa lama? Bang. latihan berapa lama? Bang. Bang. latihan berapa lama? Dua minggu. Dua minggu saja lepas tu hantar ke medan perang. Mati katak budak-budak ni. Yang cabut lagi, cabut lagi. Dan teruk sekali tu, yang paling teruk tu pula tu. Nak buat cerita lah. Nak sedapkan cerita. Orang hamil, wanita makcik mengandung. Mengandung dua bulan pun ditangkap pun ditangkap. Ada ditangkap di kafe, ada ditangkap panggung wayang, ada ditangkap kedai kopi, ada ditangkap sedang menggunting rambut, dipaksa menjadi dan kemudian dihantar. Ini perancangan Amerika. Amerika bagi dana yang mati katak, yang mati mati kojol, ialah Rukrin. Sampai bila ini akan berlaku, kita tak tahu. Jadi, Tapi sekarang, sekarang ini, perubahan mula berlaku. Perubahan dah berlaku. Perubahan berlaku apa yang sedang berlaku sekarang? Amerika. Tiba-tiba Tiba-tiba Kongres Amerika, Republican Majority, Republican yang majoritinya kata, "Ho! Kita tak boleh lagi bagi duit pada Ukraine ni. Kita tak tahu apa jadi." Ini berlaku kerana apa? Tiba-tiba ada anak dara baru sampai. Anak dara baru, baru sampai... ...nama dia Netanyahu. Ha, janda dia <guluh> ialah Zelensky. Zelensky ditinggalkan kerana ada bini baru, bini baru ni Israel dan Netanyahu. Sekarang Amerika concentrate menumpukan dana senjata kepada Israel maka ditinggalkan ditinggalkan Ukraine. Ukraine sekarang terkapai-kapai. Dua minggu lepas Zelensky pergi ke Amerika. 2 tahun awal dulu dia pergi ke Amerika hebat. Sok khabar lah, televisyen lah berucap di kongres lah, di kongres tu naikkan bendera Ukraine lah macam-macam. Macam-macam macam-macam pilihan raya lah dia datang. Tapi kali ini senyap je. Hanya jumpa Biden hanya jumpa Biden dan bermusyarat bahawa sesai, Kerana dia hendak meminta dana 75 bilion dolar. Okey. Biden, Presiden Biden kata, okay, we will give the Ukraine 75 million, 75 billion dollar. Tetapi duit ini harus diluluskan oleh Kongres. Kongres Amerika hari ini, Kongres Amerika hari ini tidak bersetuju untuk meluluskan dana ini. Dia hanya ber, akan meluluskan dana ini jika dana ini diikat dengan program menjaga kawasan selatan Amerika. Sempadan Amerika sebelah Selatan dah bocor. Terlalu banyak, terlalu ramai, terlalu berhimpit-himpit pendatang-pendatang haram masuk daripada Mexico, daripada Selatan Amerika masuk ke Amerika. Jadi Parti Republikan kata, boleh kita boleh luluskan 75 bilion ini kalau dalam masa yang sama ada perbelanjaan juga untuk menjaga kawasan sempadan uh, di Mexico. Jadi ini kalah. Jadi tidak diluluskan. Sekarang ini minggu ini orang semua bercuti Christmas tahun baru tak adalah. Jadi Zelensky pulang dengan tangan tangan kosong. Dia kecewa. Dan dalam masa yang sama saya nak bagi tahu Ukraine ni sebelum semua orang tahu ni ada negara yang paling besar, yang paling besar. Eh, kalau kota Najib tu rasuah dia one of the biggest rasuah dalam sejarah dunia lah. Ukraine pun sama. Rasuah negara yang yang paling korup. The most corrupted country in Europe is in Western Europe is Ukraine. Jadi ini semua orang tahu. Jadi kita lihat sekarang senjata-senjata yang diantar oleh Amerika tu dah berterbangan, berterbangan. Dan saya tak hairan. Saya tidak hairan. Saya tidak heran kalau senjata dari Ukraine itu sampai ke tangan Hamas, sampai kepada al qassam Brigade, sampai kepada kepada gerakan-gerakan gerila -gerakan di Afrika, gerakan-gerakan gerila di Latin Amerika. Mereka jual. Inilah keadaan dan krisis-krisis ini terus berlaku. Ini apa yang berlaku sekarang. Jadi pada tahap ini, pada ketika ini saya rasa tidak ada jalan lah. Tidak ada jalan melainkan perdamaian. Ingat Ingat kawan-kawan, saudara-saudari warga Malaysia. Perang ini dulu bermula special operasi Putin bermula bulan 2. Bulan 3, bulan 3 Turki di bawah Erdogan memainkan peranan yang paling baik sekali, mengadakan perundingan. Hampir ada perjanjian damai. Ada perjanjian damai di Istanbul. Telah ada perjumpaan-perjumpaan. Dah, dah bersetuju. Tetapi siapa pergi tahu? Bojo. Boris Johnson dihantar oleh Biden pergi ke, UK ke Kiev, cakap jangan. Jangan buat perjanjian damai. Kita akan sokong kamu berperang terus. Ini sedang berlaku. Jadi perjanjian damai itu tidak terjadi. Jadi sekarang ini hakikatnya, hakikatnya Ukraine telah tidak ada lagi askar. Habis dah mati. Budak-budak sekolah telah direkrut jadi askar. Makcik-makcik yang mengandung telah direkrut jadi askar. Orang-orang, orang-orang capek pun, orang-orang OKU pun jadi askar. Dah teruk sangatlah ada peluru tapi tak ada tak ada siapa nak menembak. Ini yang berlaku sekarang. Jadi apa kalau jadi tidak ada pilihan. Hakikatnya hakikatnya Ukraine telah kalah dalam peperangan ini. Jadi kita hanya menunggu masa, menunggu masa apa akan terjadi.